A very good morning, everyone. We are having apa nama dia? Puri. Puri. Yes. Macam ni? Ha? How is it? Sedap. Allahumma barilana fi warzata nawfiya zabana amin. Okay. Dah. Jom makan. Meruri. Hi guys. Oh my god. Nampak tak the view? Hi guys, welcome to my vlog. Okay, kali ni punya vlog quite seronok. My family will be camping at Tiger Base Camp. And if you can see, there's a lot of people camping here and ramai sangat. The scenery sangat cantik dan sangat best lah. Perasaan anda? Nak balik. Saya seronok. Eh, Wonder Pet eh. It should be dia punya laut before this. Dia kan jauh tau. Like pasang. Because dia dengar cerita it will be air pasang besar. Tapi dekat kawasan sini tak akan pun air pasang besar. So, kita orang dekat TBC 1. Memandangkan ramai orang suka camping kat TBC 1 rather than TBC 2. So, itu ialah pulau. I don't know apa nama pulau ni. That's pulau. That's why dia punya ombak tak balik, tak besar sangat. Okay. Update. I'm searching for internet since ada test pukul 2:30 ni. Tapi masalahnya tak ada. Kita orang dah pergi ke TBC 2. Ha, sekarang ni berada di TBC 2. At the back ni, TBC 2. So sekarang ni tak ada lah. So macam mana nak jawab ni? Should be terpaksa keluar balik ke? Macam tu ke? Kan mandi kat sini? Nampak tak? Tak bahaya kan mandi kat sini? Tak. Haa, sekatik aku je. Terjejuk dalamnya. Macam dalam macam tak. Ada, tak tahu. Ni apa nama dia? Maybe management punya tempat. Ah yes, office nama dia. Dan kita boleh sewa kemah, sewa ATV, sewa hammock, sewa flysheet kot. Don't know. Semua boleh sewa. So ada duit, kita on je. Macam sekarang? Semua sibuk. Ya. Nak gendi? Oh. Ada perasaan ais lah. Ooh, apa nama beg ni? Banyaknya. Oh, ni berapa ringgit ni? Berapa ringgit ni? RM2. Oh, untung ni RM2. Anggun duit, duit. Oh, jual. Berapa ringgit? RM2 juga. Business gula ke? Oh, business gula. You. Tapi dia bukan keluar. Tapi? Isi dia. Oh, dia bukan keluar isi dia. Oh, tu ada mata tu. Oh, thank you. Oh, sini. Anggun. Oh, thank you. Okay,
Okay, okay. Nanti kita ambil eh. Nanti kita ambil. Okay. Ha, apa? Dah pernah beli ke? Dah pernah beli apa? Oh tak, tak pernah. Sedap ke? Sedap. Apa rasa dia? Orange dengan strawberry. Oh. Ha, ni RM2 mak tak tahu ke? Saya buka dia. Eh. Oh, gigit macam tu. Rasa apa? Ini rasa apa? Rasa warna-warni. Oh. Tapi dia buah. Oh, dia buah. Ni rasa apa dengan kalau bumi ni? Bumi ni rasa apa? Oh, rasa oren tu. Yang mata tu. Seram dah takut makan. Ni. Aha. Dia lukis. Oh, dia lukis. Eh, betul. Ah, jual. Okay. Eh, oh. Kita house tour ni rumah berharga 2 juta. Semua busy. Okay, tadi ni macam. Saya bawa lampu LED tu. Eh, bawa lah. Tak ada pula. Eh, kan dah ada yang tu, bateri. Current situation. Tu nak menjual. Sampai tu. Mencari kawasan untuk jawab S di tepi pantai. Siap buat tikar, okay? Kan ada notes. Okay, ni tikar kita. Kita nak duduk berkelah di sini. Angin agak kencang. Sini macam lebih kurang private sikit. Macam sana, imagine sana Pulau Tiuman. Sini Pulau Rawa. Betapa eksklusifnya. Sebab kat sini kurang sikit orang. Tak tahu kenapa. Oh, that's why diorang kata sini dia tempat yang baru kak. That's why lah orang lagi suka kat sana. Sana tu TBC 1. So, sini ialah TBC 2. Sini ada line. Sana tak ada line. So, kita terpaksa datang dari sana. Sana jauh tu. Ah, tak ke sini. Jauh kan? Sini. Aduh. Kita kena duduk. Satu, dua, tiga. Okay, kita orang kena duduk. Condition sekarang. Everyone is soaking wet. Muka semua dalam kesedihan. Hello, apa ni? Main ni dah terus. Ambil kesempatan dan kesempitan. Guna sumber alam. Oh, guna sumber alam. Okay. Nugget. Nugget eh? Yummy eh? Boleh ke? Ha-ha. Alam kakak. Dia makan. Apa tu? Marshmallow dengan dengan ni. Dengan apa? Coklat. Sedap tak? Rasa apa? Rasa lazat lah. Rasa vanila. Wah, vanila. Sedap tak anggun? Sedap. Air dah habis. Woi, oh sedap. Oh, asyik habis. Air melo. Much melo. Dia tiba-tiba air orang tu tutup, Mak. Habis. Mandi pukul 8 lah. Ini apa bahasa tak dia untuk tangkap ketam tapi apa benda nama dia? Tak tahu. Dia takutkan syak. Ha? Syak mana dekat darat? Unless tu ah. Syak kat situ. Syak kat darat. Itu je. Kita orang nak pergi situ. Nampak tak? Syak kat. So, yang ambil gambar kat situ. Si ni semua ialah TBC 2. Sebelah sana ialah TBC 1. Pemisah dia ialah ni air ni. Tahu ni air apa? Maybe sungai kot. So ni pemisah. Sana TBC 1. So ya. Oh, dia main sama-sama. Oh, sama-sama. Oh, dia main sama-sama. Dia geletik. Mak dia geletik anak dia. Oh, ya betul. Kaki dia banyak. Ada pergi hospital lagi tu. Macam mana dia tahu? Dia tahu. Dulu, kalau tak ada. Cantik.
ambil. Tak boleh, tak boleh. Itu rumah dia. Rumah dia kesian dia. Kat sini so dia provide lampu. So jangan risau. Takkan dia takkan gelap. Ha. Makan-makan. Jom sini. Makan-makan. Tiba. Kita ada oden. Kita ada dua paste original lah. Macam tak dengan paste spicy. Boleh kot satu ke? Dia apa dia punya? Oh, kita ada lok chain di sini. Campur je kan? Ha, boleh. So, ada spicy-spicy. Okay, chef. Menu kita pada malam ni apa? Kita ada oden. Okay. Bakar-bakar. Aha. Kita ada lochin. Hi, guys. Okay. Jemput. Oh, jemput-jemput. I come back to my YouTube channel. Marshmallow. Marshmallow. Cuma. Mungkin boleh beli kat barbecue kak. Okay, kita mari kita tengok. Nak juga, eh. Asam-asam. Nanti dia berwarna. Kita nak ni. Oh, kat sini ada lok cin. Kuya. Coklat. Kuya. Coklat. Nak, nak ni, nak ni. Anggun nak coklat. Coklat. Coklat macam mana coklat? Hmm, gelap. Kuya. Cincang macam mana? Anggun. Cincang. Sami. Ni bila ni? Kita ada otak-otak di sini. Dan ada pekerja lok cin juga. Dan kita we want to eat apa nama dia ni? Oden. So, kita ada pepes. Kita ada ayam juga. Okay, kau makan semua. Good morning everyone. It's currently 6:39. Semalam terbangun dalam 2 kali. Pukul 4:06 tadi. Sebab if you can see the surrounding sangat macam terang lah. Like atas khemah ni dah ada lampu. So dia quite terang. So I thought dah pagi. Malam tu pun even dalam khemah tu lah macam dah pagi. So I thought dah siang lah kan. Like no. Malam lagi. But it's quite peaceful lah kat sini. Siapa yang sangat suka khemah sangat recommended lah. Best. Dan sangat sejuk. Like sangat sejuk. Because petang malam hujan. So semua dah pack. Nak balik. Nak balik. Ni dah basuh. Everyone is packing up. Semua nak balik lah. Banyak kan. Sana semalam buat BBQ tu. And ni sarapan pagi tadi. Tinggal ni je. Ni loci semalam. Oh, oh okay. Itu saja. Ya bagus-bagus. Berapa gaji? Gaji. Boleh cubit orang. Banyak ada sampah. Gitu. Atau apa? Nak tekan bagi nampak. Kalau tak nampak cahaya. Apa? Makeup. Tak makeup. Awak dah makeup kan tadi? Pakai bedak. Nak makan nasi dah. Okeylah tu pakai bedak. Mama pun ada macam ni. Eh. Okey kita beli sama kot kat tempat mama. Apa kata? Apa nak ikan kan mah? Mana dia orang? Lambat. Lambat. Tak ada apa. Dia ada dulu. Apa? Apa saku? Dia lalu je.
camping di sini hanya 2 hari 1 malam. Dan semua orang dah packing, semua tinggal kemah-kemah sewa. Orang akan check in. Overall okey lah, but dia punya toilet and all is tu sebab sini yang Jumisi 1 dia punya toilet tak real sangat rather than Jumisi 2. So I guess that's all. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share. Okay, bye. Video. Bye. Tomorrow. Thank you.